Assalamualaikum guys. Okay guys, kali ini saya membuat perjalanan menjarahi ke makam Panglima Dayung. Okay guys, kat sini kalau boleh lihat, inilah keadaan sekeliling tempat ni. Pokok kelapa guys, kiri kanan semua sekeliling. Lokasi memang betul-betul dekat tepi sungai. Kalau boleh lihat tu kan, ha, tu sungai dia. Okay guys, kali ini saya explore perjalanan menziarahi ke makam Panglima Dayung. Perjalanan daripada Bandar Kota Tinggi sampai ke lokasi makam mengambil masa 20 minit guys. Lokasi makam terletak di estate SK Kota Tinggi. Orang lama cakap tempat ni memang keras sikit. Kalau boleh kita lihat dekat sini, keadaan situasi sekarang dah pun menjadi ladang kelapa oleh peladang di sinilah. Okey sahabat, kalau boleh kita lihat, itulah makam Panglima Dayung. Dulu dekat sini hutan guys. Banyak pokok-pokok besar, sekarang pun dah jadi ladang kan, jadi clear dah semua. Okey, info daripada orang lama mengatakan ini adalah makam seorang penghulu kampung di sini waktu zaman beliau. Okey sahabat, dekat sini aura dia memang kuat. Keadaan dekat sini pun memang keras lah. Ukiran dia cantik guys. Okey sahabat, sedikit perkongsian daripada saya. Ini adalah makam seorang panglima yang pernah berkhidmat dengan Sultan Abdul Ali Jalal Abdul Jalil Shah II di Kota Batu Sawah,
satu ketika dulu. Panglima ini dikenali sebagai Panglima Dayung. Title yang diberikan kerana Panglima ini seorang ketua Angkatan Perang Laut yang menggunakan kapal laut, guys. Kalian boleh lihat sendiri, inilah ukiran batu nisan daripada Aceh. Nama sebenar beliau, Panglima Dayung, adalah Awang Selamat. Makam sebelah beliau adalah isterinya. Dari info batin yang saya dapat, isterinya seorang bidan sewaktu di zaman beliau dahulu. Kalau turun sana tu sungai, memang kawasan dia tu. Okey sahabat, ini sedikit pengkongsian perjalanan saya menziarahi ke makam Panglima Dayung di SK Kota Tinggi Estate. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih kerana hadir. Jangan lupa subscribe, like, comment, guys. Assalamualaikum.